السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين وبعده. Rabbi syarah sadri wahai Tuhanku lapangkanlah dadaku ini wa yassir amri dan permudahkanlah urusanku wahlul 'uqdatam min lisani dan uraikanlah kekeluan lidahku yafqahu qawli supaya mereka memahami kata-kataku ini Tuan Imam, Tuan Pengurusi, ahli-ahli jawatan kuasa masjid Pegawai Masjid seterusnya tuan-tuan, puan-puan sedang hadirin mukminin, mudah-mudahan dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu taala. Pada pagi ini saya akan berkongsi satu perbincangan dengan tuan-tuan sekalian, tajuk berkenaan dengan karakter ahli bid'ah. Ah. Kita ingin uh, berbincang ataupun berkongsi satu perbincangan berkenaan dengan bagaimana untuk kita mengenali siapa dia ahli bidah. Ah. sedang hadirin mukminin yang pertamanya sebelum kita meneruskan perbincangan ini adalah penting untuk kita ini lebih memberi tumpuan perbincangan seperti ini dengan usaha untuk memastikan kita tidak menjadi ahli bidah. Ah tetapi bukan bertujuan untuk menggelarkan orang lain dengan gelaran ahli bidah. Kadang-kadang kita ini bila kita bercakap tentang satu-satu tajuk dalam agama, kita suka memandang ke arah orang lain tanpa memberi penekanan kepada diri sendiri. Inilah yang menyebabkan berlakunya sering kali berlakunya perbalahan dalam masyarakat. Sebab itu saya sangat cenderung kepada pendekatan ataupun uslub dakwah yang dibawa oleh Al Imam Syahid Hassan Al Banna pengasas kepada ikhwan muslimin di Mesir kerana pendekatan yang yang dibawa oleh Imam Hassan Al Banna walaupun beliau uh, turut memberi tumpuan kepada perkara-perkara seumpama ini tetapi dalam banyak perkara beliau berusaha untuk mengelak daripada berlaku pertentangan sesama sendiri di antara orang-orang Islam. Kerana itu, walaupun beliau menggariskan tentang persoalan bidah, tetapi beliau mencadangkan supaya kita mengambil sikap berlapang dada dalam perkara-perkara yang berkaitan dengan bidah ah yang wujudnya khilaf, yang wujudnya perbezaan pendapat di kalangan para ulama. Contoh yang disebut oleh Imam Hasan al-Banna adalah bidah bida idafiyah, bidah ah tarkiyah dan bidah ah iltizamiyah yang mana beliau mencadangkan supaya kita berlapang dada dalam perkara-perkara seumpama ini tetapi kita berbincang secara ilmiah. Contoh kalau kalau kita ambil uh, bidah idafiyah umpamanya Bidah idhafiyah sebagai satu satu contoh ialah perkara yang asalnya ada asas dalam agama. Misalnya baca Yasin. Membaca surah Yasin adalah asalnya merupakan ibadat dalam agama kita. Siapa-siapa yang membaca surah Yasin, membaca surah-surah yang lain, dia mendapat pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tetapi dia menjadi bidah idhafiyah apabila kita mengkhususkan kepada waktu-waktu yang tertentu kan sehingga ianya menjadi menjadi seolah-olah wajib dalam masyarakat kalau tidak dilakukan pada waktu itu maka kita menganggap berlaku masalah umpamanya kita mengatakan umpamanya amalan dalam masyarakat kita membaca surah yasin pada malam jumaat maka itu dianggap sebagai bidah idafiyah tetapi jika ada di kalangan ahli masyarakat yang yang melakukan amalan ini membaca surah yasin pada malam jumaat sebaik yang mungkin kita tidak menggelarkan mereka dengan gelaran ahli bidah ah, kerana ia termasuk dalam bidah-bidah ah sebagaimana yang dibincangkan oleh imam hasan al-banna begitu juga bagi golongan yang mempertahankan membaca surah yasin pada malam jumaat janganlah menggelarkan orang yang menentang membaca yasin pada malam jumaat itu sebagai wahabi dan sebagainya kerana saling gelar menggelar sesama kita ini mengundang kepada perbalahan dalam masyarakat yang yang bagusnya ialah kita berbincang secara ilmiah bagi sesiapa yang menganggap membaca surah ya, apa ni melazimkan membaca surah yasin pada malam jumaat jika dia mengatakan itu sebagai bidah ah, maka dia memberikan hujah dia bagi sesiapa yang menganggap itu bukan bidah ah, dia memberikan hujah dia tanpa saling gelar-menggelar antara satu sama lain. Maka tujuan kita berbincang uh, tajuk ini pada pagi ini tuan dan sekalian bukanlah untuk menghalakan perbincangan ini kepada orang lain tetapi lebih kepada untuk memastikan kita tidak termasuk di kalangan ahli bidah. Ah. Baik, maka apa dia? Persoalannya apakah karakter? Apakah sifat ahli bidaah itu bagaimana kita nak mengenali ahli bidaah supaya kita tidak termasuk di kalangan ahli bidaah yang pertamanya yang digariskan oleh para ulama ialah ahli bidaah dia mempunyai, mempunyai satu sifat yang sama dia mempunyai satu sifat yang sama iaitu dia suka mencela ahli athar dia suka mencela ahli athar Contohnya ulama yang menggariskan tentang persoalan ini ialah Abu Hatim Ar-Razi rahimahullahu taala. Dia mengatakan bahawa cara kita nak kenal ahli bidaah ialah dia cenderung untuk mencela ahlul athar. Dia kata antara alamat dia kata antara alamat tanda-tanda ahli bidaah ialah al-waqi'ah fi ahli al-athar. Dia kata tanda-tanda ahli bid'ah ah itu ialah mereka ini mencela ahlul asar. Itu disebut oleh oleh Abu Hatim Ar-Razi dalam Aqidah Abi Hatim Ar-Razi pada muka surat 69. Maka kalau kita tengok dalam masyarakat kita ni ada golongan yang suka mencela ahlul asar berkemungkinan mereka ini adalah ahli bid'ah. Ah. Baik, apa dia ahlul asar? al asar ini contoh yang mudah al asar ialah orang yang committed dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia apa-apa pun sunnah kan. Ibadat dia, ibadat khususiah dia, cara dia apa ni solat, bentuk dia semayang tu macam mana. Dia akan perhatikan supaya semayang dia betul-betul ikut cara Nabi. Waktu semayang dia akan perhatikan macam mana waktu yang sering kali dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bentuk-bentuk zikir dia sangat pentingkan bentuk-bentuk zikir yang diamalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tiba-tiba ada satu kelumpu, satu kelompok orang ha, suka mencela golongan ini suka memperendah-rendahkan suka memperlekeh-lekehkan ahli asar maka Abu Hatim Ar-Razi mengatakan bahawa itu antara tanda bahawa orang yang mencela itu dia adalah ahli bidah sebab kalau kita bukan ahli bid'ah, ah, kalau kita ni ahli asar, kalau kita ni ahli sunnah, kita otomatik akan sayang kepada segala amalan yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Secara otomatik kita akan menjadi seorang yang kasih kepada setiap amalan yang punca dia, yang asal usul dia datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu satu contoh yang diberikan oleh Abu Hatim al razi yang kedua, muslimin muslimat sekalian, ciri uh, ahli bidah ah ini ialah permusuhan dia. Permusuhan dia dengan ahli hadis sangat besar. Sangat besar perbalahan dia dengan ahli hadis. Tapi dengan ahli kesesatan, dengan orang yang buat benda-benda yang batil, dia mendiamkan diri. Jadi kalau ada dalam diri kita perangai lagu ni Kalau ada dalam diri kita perangai macam ni Kalau ada tahun baru Orang menyanyi, joget, menari apa semua Kita senyap kan? Kita tak larang Kita tak kita tidak tentang Kalau ada benda-benda mungkar Minum arak, berjudi, corruption Kezaliman dan sebagainya Dalam masyarakat Bila ada benda-benda yang pincang Dalam sistem keadilan, hukum hakam Dalam negara, dia diam je tapi kalau dengan ahlul hadis dia lantang maka itu akan menjadikan orang itu sebagai ahli bidah. Ah. kita jangan pastikan kita tidak ada sifat yang macam ni. Contohnya dalam Bukhari Muslim hadis muttafaqun alaih Nabi sallallahu alaihi wasallam mensifatkan golongan-golongan tertentu dengan dengan Sabdaan baginda yaqatuluna ahlal islami wa yadauna ahlal authan mereka ni membunuh orang-orang Islam tetapi membiarkan penyembah berhala. Orang Islam dia bunuh. Penyembah berhala dibiarkan. Adakah? Adakah orang yang buat perangai macam ni? Tuan-tuan sekalian, kalau kita tak mau tengok dalam negara kita, kita tengok luar negara. Ada tak? Kita boleh tengok contoh yang sekarang ni yang sering kali orang duk cakap Syria. Yang buat kerja ni siapa dia? Orang Islam. Kan? Yang buat kerja ni siapa dia? Orang Islam. Dia mengucap dua kalimah syahadah sama macam kita. Kan? Dia mengaku dia beragama Islam. Dia mengaku dia sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi yang musuh-musuh Islam yang terang-terang dia tak peduli kan dalam konteks dunia antara bangsa sekarang ni kita bercakap bagaimana ada kumpulan-kumpulan orang Islam yang kononnya berjuang untuk Islam tapi Yahudi dia biarkan dia bertempur sesama sendiri malang berlaku kepada orang-orang Islam kerana mereka saling bunuh membunuh di antara antara sesama mereka yang mengucap dua kalimah syahadah tetapi Yahudi mereka biarkan yang menjajah tanah Palestin. Mereka biarkan Amerika. Mereka biarkan tentera-tentera Rusia dan sebagainya. Maka ini antara karakter yang disebut oleh para fuqaha sebagai golongan yang mempunyai tanda-tanda ahli bidah. Ah. Jadi kalau kita ada perangai macam ni, kita lah ahli bidah. Nauzubillah min zalik. Mintak lindung daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab dalam Islam Islam mengajar kepada kita musuh adalah musuh. Ada musuh yang wajib kita lindungi kerana syarat-syarat yang tertentu, ada musuh yang wajib dibunuh. Maka yang wajib dibunuh hendaklah kita perangi mereka. Yang wajib kita bagikan keamanan, hendaklah kita bagikan keamanan. Manakala saudara-saudara seakidah kita, hendaklah kita pertahankan kesatuan, jangan berpecah, jangan bergaduh sesama sendiri. Sidang hadirin mukminin, Syekh Abu Uthman As-Sabuni umpamanya dia kata tentang alamat alamat ahli bidah ah ni dia kata antaranya Abu Uthman As-Sabuni yang wafat pada tahun 449 Hijri. Dia kata antara tanda-tanda bidah ah yang ada pada ahli bidah ah, dia kata adalah sangat terang, sangat terang, sangat jelas dan antaranya kita nak kenal mereka ini ialah dia kata waazharu ayatihim dia kata dan antara tanda yang paling jelas ialah permusuhan mereka permusuhan mereka terhadap pembawa khabar nabi sallallahu alaihi wasallam siapa dia pembawa khabar daripada nabi pembawa khabar daripada nabi adalah ahlul hadis kalau dia ni dengan ulama-ulama hadis ni dia sangat memusuhi ulama-ulama hadis maka itu antara tanda yang jelas bahawa mereka ni adalah ahli bidah. Ah. Sebab ahli bidah ah, dia tak boleh dengar sunnah. Dia tak boleh dengar sunnah. Dia anti sangat. Sedangkan kita ni yang kita kata kita kasih kepada Nabi, kita sangat suka kepada Nabi. Sehingga kan kita belajar syama'il Muhammadiyah kan kita nak belajar macam mana sifat-sifat nabi, karakter nabi, pakaian nabi, cara makan nabi dan sebagainya. Sebab apa? Sebab kita kasih kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita nak ikut cara Nabi, Nabi berjalan macam mana, Nabi duduk macam mana, kita nak tahu Nabi ketawa, Nabi senyum macam mana, Nabi sedih, Nabi menangis macam mana, kita nak tahu semuanya. Kerana baginda adalah kekasih kita semua. Setiap orang Islam yang sembahyang mereka menjadikan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai kekasih dia. Sebab tu kita belajar benda-benda yang macam ni. Tapi ahli bidah ah, dia tak suka benda-benda yang macam tu. Jadi kita tuan-tuan sekalian, kalau ada dalam hati kita perasaan setiap kali datang cerita tentang sunnah nabi, kita datang perasaan tidak suka, itu tanda kita ahli bidah. Ah. Jadi kita kena pastikan setiap kali datang cerita berita tentang nabi kita suka tentang berita itu itu yang perlu ada dalam diri kita dan selain daripada besarnya permusuhan mereka kepada setiap berita tentang nabi sallallahu alaihi wasallam mereka ini sering kali memandang rendah kepada ahli-ahli hadis dia pandang rendah dia pandang lekeh sebab memang dia tak suka kepada sunnah Kemudian menamakan mereka dengan hasyawiyah, orang-orang bodoh, zahiriyah, musyabbihah dan sebagainya. bagi bila orang tu berjuang untuk menegakkan sunnah, dia kata ni puak-puak musyabbihah. Puak-puak yang tashbih dan sebagainya. Orang bodoh dia kata, puak-puak zahiriyah, puak zahir, zahiri dan sebagainya dan golongan ini memandang hadis-hadis nabi sebagai kosong. Tak ada isi, tak ada ilmu. itu ahli bidah. Ah. Sebab tu saya kata tuan-tuan sekalian, ahli bidah ah ni dia sangat serius. Kita jangan jangan semata-mata kerana ada di kalangan ahli masyarakat yang mengamalkan bidah idhafiyah kita terus menggelarkan mereka sebagai ahli bidah. Ah. Jangan secepat itu. Kan? Kita kena ah, hati-hati bila kita nak menggelarkan seseorang dengan sesu, dengan sesuatu gelaran ahli bidaah bila datang hadis nabi dia tengok hadis nabi tu zero tak ada nilai tak ada ilmu tidak ada value of knowledge tak ada itu di sisi mereka dan bagi mereka bahawasanya ilmu itu ialah apa-apa yang syaitan bawa kepada mereka dalam bentuk hasil pemikiran mereka sendiri itu yang mereka anggap sebagai ilmu sebab idea-idea pemikiran cara berfikir itu itu yang mereka anggap sebagai ilmu yang hak datang yang ada dalam kitab-kitab sunan sahih bukhari sahih muslim sunan tirmizi dan sebagainya mereka anggap itu sebagai tidak ada nilai ilmu dan mereka lebih percaya kepada apa yang dibisikkan oleh syaitan dalam diri mereka dan benda-benda yang terlintas dalam hati mereka yang tu mereka anggap sebagai benda baik sebagai hujah hujah di sisi mereka ialah pendapat pribadi mereka sedangkan bagi kita ahli sunnah wal jamaah hujah kita ialah Quran hadis apa-apa pun Quran hadis kalau kita ada masalah sesama kita rujuk Quran rujuk hadis tapi ahli bidah ah, Quran dan hadis bukan hujah di sisi mereka Hujah adalah pemikiran mereka Pendapat peribadi mereka Jadi kalau kita ada perangai macam tu Itu ahli bida'ah Na'udzubillah min zalik Maka As-Sabuni As-Sabuni Abu Usman As-Sabuni Mengatakan bahawa Mereka ini adalah kaum Yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Na'udzubillah min zalik Abu Usman As-Sabuni sebut benda ni dalam kitab Aqidah atau As Ashabil Hadis muka surat 102. Sedang hadirin mukminin kalau kita lihat kepada satu riwayat daripada Al Hakim dengan sanad yang sahih daripada Ahmad bin bin Qattan Al Qattan dia kata laisa fid dunya dia kata laisa fid dunya dalam dunia ni tak ada dia kata dalam dunia ni tak ada apa ni Mubtadi' Tak ada mubtadi' Kecuali mubtadi' itu Ahli bida'ah itu Dibenci ahli hadis Kalau mubtadi' Kalau ahli bida'ah Dia mesti benci ahli hadis ha, Kalau kita tak benci ahli hadis Kalau kita kasih kepada ahli hadis Kita bukan ahli bida'ah ha, Kita bukan ahli bida'ah Apabila satu orang tu dia buat bida'ah maka dicabut kenikmatan hadis daripada dada dia dia begini kalau tuan-tuan suka belajar hadis tuan-tuan suka belajar hadis itu maknanya tuan-tuan bukan ahli bidah ah. cumanya kita dalam masyarakat dalam masyarakat kita ni masing-masing ada selera sendiri kan masing-masing ada selera sendiri ada dalam di kalangan masyarakat kita dia suka belajar daripada ulama-ulama azhar dia tak suka belajar dengan ulama-ulama saudi ada ada yang macam tu ada yang suka belajar daripada ulama saudi ada yang tak suka belajar daripada ulama azhar contoh ada yang lebih cenderung kepada ulama-ulama daripada Yaman macam-macam kan tapi kalau hadis dia suka belajar maka dia bukan ahli bidah. Ah. ini Ni kita bercakap secara umum lah, secara umum. Selagi dia suka belajar hadis, selagi itu ia menjadi tanda bahawa dia kasih kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Macam saya lah tuan-tuan, saya sendiri saya kongsi dengan tuan-tuan. Bila saya belajar tafsir, bila saya belek kitab-kitab tafsir, saya ada tafsir tertentu yang saya suka dan ada tafsir tertentu yang saya tak suka atas sebab saya sendiri bukan sebab saya tak suka kepada tafsir bukan sebab saya tak suka kepada Quran tapi saya tak suka tak selesa dengan susunan ataupun huraian oleh ulama-ulama yang tertentu contoh saya suka tafsir Ibn Kathir kerana Imam Ibn Kathir bila dia tulis uh, tafsir dia, tafsir Al-Azim dia datangkan hujah, dalil yang banyak daripada Quran, daripada hadis. Panjang cerita dia. Kan? Seronok kita baca, seronok kita belajar tafsir Ibn Katsir. Tapi saya tak suka tafsir jalan lain oleh Imam Suyuti. Walaupun Imam Suyuti adalah ulama yang kita sifatkan sebagai dalam mazhab syafi'i. Tetapi tafsir suyu, suyuti, tafsir jalan lain dia terlalu ringkas dia terlalu ringkas bila kita tengok tafsir uh, tafsir jalan lain manfaat ilmu tu tak banyak berbanding dengan tafsir qurtubi contohnya tafsir ar-razi contohnya ha, tafsir tafsir at-tabari tafsir itu panjang lebar kan dia banyak datangkan riwayat-riwayat yang mana bila kita tengok kita rasa seronok ha uh, untuk kita terus mempelajari tafsir-tafsir berkenaan itu sebagai contoh kan ada orang antara dua ulama hadis Albani dengan uh, Sheikh Shuaib Al-Arnaut ada orang disuka Albani dia tak suka Arnaut ada orang disuka Arnaut dia suka dia tak suka Albani ada orang suka Sheikh Ahmad Shakir ada orang suka Al-Qaradawi dan sebagainya kerana setiap orang dia ada kecenderungan yang tersendiri yang penting dia kasih kepada sunnah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam soal dia cenderung kepada ulama mana setiap orang dia ada citarasa sendiri kita tak boleh paksa orang tu untuk suka kepada ulama tertentu sebagaimana yang kita suka tak boleh macam saya kalau tuan-tuan tanya siapa yang ustaz suka dunia kita sekarang kalau tuan-tuan tanya saya saya kata Qaradawi Syekh Yusuf Al-Qaradawi saya suka. Okay. Tapi kalau tuan nak pergi ke Madinah, tuan nak pergi ke Mekah, pelajar-pelajar kita di Ummul Qura, Universiti Ummul Qura, Universiti Islam Madinah dan sebagainya, mereka menceritakan bahawa Al-Qaradawi ni kalau di Mekah di Madinah orang tak pandang sangat. Nak cerita bahawa setiap orang tu dia ada pilihan dia sendiri. Kalau tuan-tuan tanya saya fatwa, kan? antara fatwa ulama-ulama uh, azhar dengan fatwa ulama-ulama Saudi. Saya suka kepada ulama fatwa ulama Saudi daripada fatwa ulama azhar. Sebab bila saya tengok, saya buat perbandingan fatwa ulama Saudi itu lebih kemas dari sudut nas, Quran dan hadis. Dan saya tak begitu selesa dengan bukan semua tapi dengan banyak fatwa-fatwa ulama azhar saya tak begitu selesa. Tapi kita tak boleh memandang rendah kepada kehebatan ulama-ulama azhar. Mungkin di kalangan tuan-tuan ada yang lebih suka fatwa ulama-ulama azhar. Kan? Syekh uh, Mutawalli contohnya, Syarawi contohnya. Itu setiap orang dia ada kecenderungan. Yang penting hadis Nabi itu kita belajar. Ha, itu yang penting. Kita belajar daripada ulama mana, itu yang kedua. Yang penting ulama itu muktabar. Kan? Daripada mazhab yang muktabar. Setiap orang dia ada taste dia sendiri, dia ada cita rasa dia sendiri. Yang penting bila kita belajar hadis, kita tidak ada rasa benci kepada hadis. Bila ada benci kepada hadis, itu tanda ahli bidah. Ah. Kalau ada kasih kepada hadis Nabi, mudah-mudahan kita bukan ahli bidah. Ah. Maka bila orang tu dia buat bidah, ah, apa yang berlaku pada dia? Dicabut kenikmatan hadis daripada diri dia itu disebut dalam riwayat oleh al-Hakim dengan sanadnya yang sahih. Baik. Sidang hadirin mukminin, apa kata Abu Nasr al-Faqih? Dia kata laisa syai'. Dia kata laisa syai' uh, apa ni? askal ala ahli ilhad. Dia kata tidak ada satu pun, tidak ada sesuatu pun laisa syai' yang lebih berat dan dibenci bagi seorang ahli ilhad ni maknanya etis ahli ilhad -il maknanya etis etis ni orang tak percaya kepada Tuhan tak ada benda lah yang lebih berat dan dibenci oleh orang yang tak percaya kepada Tuhan oleh golongan etis ni daripada mendengar hadis bila dengar hadis dia tak suka dibandingkan mendengar hadis dan meriwayatkan sanad dia jadi kalau kita dengar hadis kita tak suka, mendengar sanad hadis kita tak suka, maka itu antara antara alamat antara tanda-tanda kita tu ahli bidah. Nauzubillah min zalik. Baik, sekali lagi Abu Uthman As-Sabuni, tuan-tuan sekalian. Abu Uthman As-Sabuni dia kata aku melihat <coughs> ahli bidah ah ni dalam nama-nama mereka, nama-nama yang mereka apa ni sebut kepada al-sunnah ialah diorang ni mengikuti contoh puak-puak musyrikin dalam attitude diorang sikap diorang kepada kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka diorang ni memusuhi nabi dan mereka bagi gelaran kepada nabi dengan pelbagai gelaran tukang sihirnya dukunnya orang gila pembohong dan sebagainya sebab tu saya kata tuan-tuan yang kata ahli Bida'ah tu tu jadi kalau kita tengok saudara-saudara kita di Pulau Pinang ni rasanya tak ada kan rasanya tak ada yang menggelarkan nabi dengan gelaran tukang sihir menggelarkan nabi dengan orang gila kan sebab kalau ada orang Islam yang menggelarkan nabi dengan gelaran tersebut maka dia kafir dia ter dia terbatal syahadah dia sebab tu kita kata gelaran ahli bidaah ni sangat-sangat berat jangan mudah kita bagi gelaran kepada orang hati-hati ha jangan mudah terkeluar daripada mulut kita baik kemudian muslimin muslimat sekalian kalau kita lihat baga bagaimana golongan ini antaranya ialah salah satu sifat ahli bidah ah, mereka ni suka berlindung dan meminta pertolongan kepada pemimpin untuk memerangi ataupun memusuhi ahli sunnah ha yang ni nampaknya mulai nak dekat dengan diri kita ni yang ni banyak lah kan perangai yang jenis suka mendampingi ahli politik mendampingi pemimpin-pemimpin mendampingi menteri-menteri sebagai satu strategi sebagai satu helah untuk menentang ahli sunnah pasal apa tuan-tuan sekalian sebab perbuatan mendampingi pemimpin-pemimpin mendampingi ahli-ahli politik ini dia sebenarnya dia tak begitu ngam dia tak begitu ngam dengan contoh-contoh yang pernah ditunjukkan kepada kita oleh para ulama silam ulama-ulama silam ulama-ulama dahulu kala mereka menjauhkan diri mereka daripada pemimpin-pemimpin mereka menjauhkan diri mereka daripada jawatan-jawatan dalam kerajaan yang boleh menghalang mereka daripada bercakap perkara yang benar. Kalau jawatan dalam kerajaan itu membolehkan mereka bercakap benar mereka terima. Bukan kata tak terima langsung, bukan kata tutup pintu terus, tak. Kalau tak menghalang mereka terima. Tapi kalau jawatan itu menyebabkan mereka tak mampu untuk menyampaikan kebenaran kepada masyarakat maka mereka menjauhkan diri mereka daripada jawatan-jawatan itu. Itu sifat yang ada di kalangan ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah. Baik, muslimi muslimat sekalian. Maka kita dapati bahawa golongan ahli bidah ah ni dia akan mendekati kerajaan. Dia akan mendekati pihak yang berkuasa. Minta maaf kalau saya ambil satu contoh yang agak jauh sedikit, agak lama nak ambil contoh yang dekat takut sensitif sangat kan nanti ada orang terasa pula kita ambil contoh yang jauh lah ha, saya suka ambil contoh jauh supaya tak ramai orang terasa dulu-dulu kalau tuan-tuan ingat jemaah al-Arqam kan Darul Arqam masa dia peringkat awal dulu kan dia buat baik dengan menteri dia pergi ziarah menteri dia bagi hadiah dia ambil gambar masuk dalam majalah dia orang apa semua menyebabkan al-arqam dapat bergerak dengan begitu cepat uh, mendapat sokongan daripada ahli politik mereka uh, apa ni uh, tidak dikenakan sebarang tindakan dan sebagainya sedangkan pada masa itu pada masa itu mereka telah pun mengamalkan aurat Muhammadiyah Aurat Muhammadiyah ni satu jenis tarikat nama cantik Nama cantik Muhammadiyah. Aurat Muhammadiyah cantik. Tapi mengandungi kesesatan. Masalah yaqazah apa semua tu kan? Masa dia orang baik dengan kerajaan. Antara benda yang apa positif yang mereka dapat, kelebihan yang mereka dapat ialah mereka tidak dikenakan tindakan walaupun mereka mengamalkan tarikat ataupun aurat Muhammadiyah. Tapi bila bila Allah yarham apa ni Abuya ni tuan-tuan sekalian mudah-mudahan Allah taala ampun dosa dia bila dia mengisytiharkan menentang pusat Islam dan berusaha untuk ambil alih pusat Islam dan mereka declare Abuya itu akan menjadi perdana menteri pada masa itulah kerajaan ambil tindakan terhadap jemaah Al-Arqam sebab itu tuan-tuan sekalian, kebanyakan sekarang ni, kumpulan-kumpulan Islam sekarang ni, tak kira lah badan dakwah ke apa ke. Bukan kebanyakan. Sebahagian daripada kumpulan dakwah, kumpulan-kumpulan orang Islam ini, dalam usaha mereka nak tutup kesesatan mereka, nak tutup kesilapan-kesilapan mereka Penyimpangan mereka daripada landasan agama Dan tak mau dikenakan tindakan oleh pihak berkuasa Antara cara yang popular yang mereka lakukan ialah dengan mendekati pihak berkuasa Menjalinkan hubungan yang baik dengan pemimpin Dengan ahli politik Sebab itu para ulama' dia orang dah kaji dah Dia orang dah kaji dah cara-cara macam ni batu saya sering kali mengingatkan tuan-tuan sekalian bahawa betul atau salahnya seseorang orang tidak diukur berdasarkan kepada hubungan baik mereka dengan kerajaan tidak diukur dari sudut dikenakan tindakan atau tidak dikenakan tindakan kalau nak kira, nak kira dikenakan tindakan Ibnu Taimiyah kena penjara berapa kali berapa lama Ulama-ulama mazhab Berapa ramai di kalangan mereka Yang dipenjarakan oleh pemimpin pada zaman mereka Kita tak boleh kata dia, dia orang sesat Hanya semata-mata kerana mereka dipenjarakan ha, Tetapi kita mengukur Seseorang itu sesat ataupun tidak ada Adalah berdasarkan Sama ada amalan mereka Selari atau tidak Dengan Al-Quran Dan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi golongan ini dia tak ada hujah. Dia tak ada hujah. Dan dia penuh dengan penipuan. Ahli bida'ah ni. Dia penuh dengan penipuan. Maka dalam usaha mereka nak kembangkan pengaruh mereka dalam masyarakat. Mereka memerlukan sokongan dan perlindungan daripada ahli-ahli politik. Ha, dia sebagaimana sindiket jenayah sekarang. kan? Sindiket pelacurannya, sindiket judi apa semua tuan-tuan sekalian. Mereka ni nak berlindung daripada tindakan undang-undang cara dia ialah buat baik dengan ahli politik ahli politik dapat sponsor daripada puak-puak ni kan kadang-kadang yang duk bagi duit kepada ahli politik ni ialah geng-geng samsing, ketua-ketua samseng ha, supaya kalau kena tindakan pun orang lain samsing lain yang kena samsing ni tak kena ha, yang tu yang duk berlaku sebab tu jadi ahli politik ni tuan-tuan dia mendedahkan kita kepada banyak bahaya kalau tuan-tuan ada cita-cita nak jadi ahli politik baik tak payahlah kan nabi pun dah sebut orang yang minta jawatan ni dia akan bawa banyak masalah kepada dia di hari akhirat nanti jadi kita tuan-tuan sekalian benda-benda yang lagu tu kita tak payahlah nak minta jawatan kecuali kita mendapati ada keadaan-keadaan yang tertentu yang memerlukan kita sendiri masuk terjun dalam bidang politik kerana tak ada orang dah yang boleh melakukan kebaikan sebagaimana kita mampu melakukan kebaikan yang tu faddal tapi bagi siapa yang lemah siapa yang tak mampu lebih baik dia hindarkan baik maka golongan ni dia mendekati pemimpin sebab apa kerana mereka takut dikenakan hukuman menyebabkan mereka menjalinkan hubungan yang baik dengan pemimpin tuan-tuan sekalian itulah yang dilakukan oleh Bishr Al-Marisi pada masa pada masa pemerintahan Khalifah Al-Ma'mun dan pada dan Ahmad bin Abi uh, dan pada masa Khalifah Al-Wasiq mereka diorang ni tuan-tuan sekalian diorang buat kumpulan-kumpulan diorang buat mazhab-mazhab yang orang tak tahu pun yang orang tak tahu pun macam kita sekarang ni kita tengok kadang-kadang ada kumpulan-kumpulan tak kira lah bagi nama apa nama kumpulan sufi ke tarikat ke apa yang pelik-pelik Tarikat bukan kata salah tuan-tuan nak masuk Pastikan tarikat kumpulan ataupun jalan kusufian yang tuan-tuan masuk itu yang muktabar Yang tidak salah dari segi Quran Tidak salah daripada hadis yang tu faddal Tapi kalau nampak ada keraguan dari segi Quran Keraguan bercanggah dengan sunnah dan sebagainya Maka kena hati-hati dengan kumpulan yang macam ni Maka golongan ini tuan-tuan dia mendekati pemimpin, dia orang buat kumpulan-kumpulan tarikat, dia orang buat kumpulan-kumpulan mazhab yang ulama tak kenal, puak-puak ni tuan-tuan sekalian. Lalu dengan menggunakan hubungan baik dengan kerajaan, mereka dipaksa, uh, mereka memaksa masyarakat menerima ajaran-ajaran daripada mereka. Dia macam yang duk berlaku sekarang. Kan? Yang berlaku sekarang. Orang-orang yang meniaga ni tuan-tuan dia pergi buat baik dengan ahli-ahli politik. Dia meniaga dan dia nak paksa orang ramai beli barang dia. Kan? Ada satu jenis batang paip tuan-tuan sekalian. Satu jenis batang paip siapa yang dalam bidang construction dia tahu. Ada satu jenis batang paip ni yang duk baik dengan kerajaan dia paksa projek kerajaan kena beli batang paip dia. Nak, nak projek kerajaan boleh Nak buat apa ni nak dapat tender projek daripada kerajaan okey tapi kalau beli pipe wajib ambil pipe ni lakulah kan kalau tak buat macam tu orang tak beli barang dia maka in order untuk melariskan barang-barang dia ada jalin hubungan baik dengan pihak berkuasa lepas tu belanjalah main golf ke beli simulator golf ke membudayakan sukan golf kononnya lah kan tak kira lah apa pun ha, bawa lah menteri tu berjalan pergi umrah ke. kalau menteri hak alim sikit ha, bawa dia pergi umrah ha, kalau jenis menteri hak jenis kaki perempuan bawa pergi medan ke golok ke bengkok ke apa semua tengok lah tengok orang tu suka apa kalau dia suka pergi Paris bawa pergi Paris lepas tu kata Datuk Sri ni tolong cakaplah ha, cakap lah apa semua nanti ha, wajib beli barang ni wajib beli barang tu yang menderita siapa? Rakyat. Bila pakai pipe macam tu tuan-tuan, boh dalam dinding rumah kita tak berapa bulan lepas tu bocor, terpancut keluar air pipe. Pecah. Kualiti tak ada. Yang menderitanya kita. Maka orang yang terlibat dengan benda-benda yang macam ni, ya engkau kaya atas dunia, tapi engkau akan jawab di hari akhirat kelak. Hisab nanti di mahkamah Rabbul Jalil, Allah Taala akan mengadili apa yang kau buat kepada orang ramai penganiayaan kepada orang ramai semuanya itu akan dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi muslimin muslimat sekalian mereka mendekati pemimpin. Oleh sebab itu, mereka mendekati pemimpin Uh, sebab mereka ni lemah sebenarnya. Siapa yang kata ni tuan-tuan sekalian? Ulama mana yang kata ni? Asy-Shatibi. Imam Asy-Shatibi uh, disebut benda ni dalam Al-I'tisam, dia nak cerita bagaimana puak-puak -pua ahli bidaah ini antara sifat dia kalau kita nak kenal ialah mereka suka mendekati pemimpin. Orang yang kuat tuan-tuan sekalian, jiwa dia kental, perjuangan dia perjuangan yang suci, dia bukanlah golongan yang mengharapkan hubungan baik dengan pemimpin. Dia tak heran Menteri suka kat dia ke Raja tak suka Suka tak suka dekat dia ke Dia tak peduli Kerana bagi dia Dia akan tegakkan kalimah Allah Ta'ala Without fear and favor Orang suka ke Orang tak suka ke Orang marah ke Benci ke apa semua Dia tak peduli Yang penting Kasih sayang Kecintaan daripada Allah dan Rasul Itu yang sebenarnya Jadi kita ni apa-apa pun tuan sekalian Allah dan Rasul macam mak dengan ayah lah. Didik anak. Anak suka ke tak suka kat kita. Kita peduli apa? Ya, peduli apa? Kalau dia buat benda yang Allah murka. Yang Nabi tak suka. Kita kena perbetulkan anak kita. Walaupun anak tak suka pada kita. Ni kadang-kadang mak. Takut kat anak. Oh ni le leceh. Le le leceh tuan-tuan sekalian. Mak hak jenis. haya hak jenis. Takut kat anak ni. Mungkin le lekeh le le sungguh. Ha. Lekeh dengan leceh. Leceh tu tuan nak sekalian. Sebelum anak sampai, muka tu apa tu apa angin gini apa semua jaga anak tak reti Sebelum anak sampai. Bila anak sampai Assalamualaikum mak, ayah senyap belaka kan. Tak berani. Punya takut ke anak. Lepas tu bila anak balik, oh bising pula apa pop macam kelas sneaker. Tat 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 tembak. Pasal apa? Sebab anak tu bagi kat dia sebulan 200. Ah oh, punya besar nilai 200 tu tuan-tuan sekalian. Kalau marah kat anak, kalau lagi anak merajuk dia tak bagi 200 sebulan. Ah, payah tuan-tuan. Mak dengan ayah hak perangai macam ni payah. Tuan-tuan tak kira lah anak bagi 200 ke anak tak bagi ke kalau dia buat salah tegur dia. Kan? Engkau ni umur dah 30 tudung tak pakai lagi. Eh mak rasa susah hati lah. Nanti mak mati, mak nak pejam mata elok. Pakailah tudung. Kata sikit kat anak tu. Takkan tak boleh kata So ada ikut tak ikut Hidayah tu Allah Ta'ala Kita ni tuan-tuan sekalian dakwah. Kita ni Allah Ta'ala akan nilai kita dakwah kita tu Kita didik anak tu Suruh dah anak pakai tudung Kita nampak anak kita Anak anak lelaki tu Umur 40 dah pakai seluruh pendek lagi Tak Perha oh, dengan betih berbulu Maghrib-maghrib pakai seluruh pendek Sebayang pun tak Takkan tak berani nak tegur Man, ayah ni tua dah tapi ayah tengok man ni umur dah 40 dah jadi apa ni na, ay, Bapa orang dah nak dapat menantu dah tapi semaya maghrib dah lagi lah contohnya Katalah sikit apa yang takut sangat nak tegur anak tu Tuan-tuan sekalian jangan Ramai orang kita ni dia lebih mementingkan benda-benda duniawi daripada benda-benda ukhrawi Maka sebab itu tuan dan sekalian Para ulama' sering menceritakan kepada kita Bagaimana sikap ulama'-ulama' dulu Imam Ahmad bin Hanbal Ibn Taymiyyah dan sebagainya Mereka dahulu Without fear and favor Dengan kerajaan ke dengan pemimpin ke Mereka tak peduli Maka sebab itu ada di kalangan mereka yang masuk penjara Keluar masuk penjara dan sebagainya Imam Asy-Syatibi rahimahullahu taala dalam kitab Al-I'tisam dia kata tidak akan kamu melihat keadaan ahli bidah. Ah. Uh, pada zaman tabi'in, ahli bidah ah pada zaman tabi'in dan selepas itu, Imam Syatibi kata, mereka ni duduk pergi dekat dengan pemimpin-pemimpin, bercampur dengan pemimpin, buat baik dengan pemimpin dan berlindung dengan orang-orang yang ada harta. Dengan ahli pemimpin dia pergi buat baik, dengan orang, -orang kaya dia pergi buat baik. Ini perangai ahli bidah. Ah. Kita tuan-tuan sekali ahli sunnah, orang yang berpegang pada sunnah Nabi, dia tak heran dekat orang kaya ni. Orang kaya bu, bukan bermakna kita nak bermusuh dengan orang kaya, tapi tidaklah pergi duk bodek orang kaya buat baik duk duk, apa ni, jet dia duk kipas orang kaya dah dah. Duk pergi kipas menteri-menteri kita tak buat kerja macam tu. Itu ialah golongan yang yang kita kata pejuang sunnah kita tak buat benda-benda yang yang macam ni. Baik, tuan-tuan sekalian, maka golongan ni uh, apa ni Imam Syafi'i kata golongan ini dia pergi buat dia pergi uh, mendekati pemimpin, mereka mendekati orang kaya sebab mereka nak dapatkan bantuan daripada orang kaya, nak dapatkan bantuan daripada pemimpin. Mereka beramal dengan amalan bid'ah ah dan mereka ni berlindung melalui taqiyyah. Imam Syafi'i kata al-bid'ah ah, dia berlindung dengan taqiyyah taqiyah ni bukan Syiah sahaja. Mengikut Syatibi ahli bidah ah juga dia bertaqiyah. Kemudian golongan ahli bidah ah, mereka ada satu sifat yang menyebabkan kita keliru. Apa dia kita keliru? Mereka ni bersungguh-sungguh, bukan sekak sungguh-sungguh. Mereka ni melampau-lampau, berlebih-lebihan dalam ibadat. Kita kena rajin beribadat, tapi jangan melampau dalam ibadat. Kita kena sungguh-sungguh dalam ibadat. Tapi jangan ekstrim. Berlebih-lebihan dalam ibadat. Jangan. Ahli bida'ah, mereka ni melampau. Maknanya ibadat mereka banyak. Nak banding dengan saya, nak banding dengan tuan-tuan, dia orang jauh lebih banyak ibadat daripada kita. Itu ahli bida'ah. Tapi, beza dia apa? Kita buat ibadat kerana nak cari pahala di sisi Allah. Ikhlas. Tapi mereka beribadat kerana mereka nak cari kelebihan dunia. Mereka ada benda yang tidak baik dalam diri dia. Nak dapat kedudukan supaya orang kata dia tok lebay. Nak dapat kelebihan supaya dia dapat harta. Berapa ramai penceramah sekarang contohnya. Dia bukan berceramah nak berdakwah kepada orang. Dia berceramah nak dapat duit, nak himpun kekayaan daripada ceramah dia. Ayah ni masalah tuan-tuan sekalian. Berapa ramai orang dia belajar baca Quran jadi qari menjadi qari bukan kerana nak belajar Quran bukan kerana nak dapat pahala di sisi Allah tapi nak jadi qari kerana nak mencari wang ringgit melalui kepandaian dia membaca Quran. Ha ini bahaya orang-orang yang macam ni dia tenggelam dalam nikmat dia tenggelam dalam syahwah tenggelam dalam ibadat, -ibadat di orang ini sedangkan mereka ini kekal dalam neraka jahanam naudzubillah min zalik oh ustaz takkan ku semayang banyak-banyak sampai hitam dai bukan satu tiga hitam satu dua tiga hitam tu dia macam apa kartun apa tu eh, cerita kan budak-budak suka duk tengok Jangan ada yang terasa pula kan. Siapa yang otomatik ada kat dahi tu, baguslah Alhamdulillah kan. Tapi nak ceritanya, adakah dengan pakai jubah macam ni, maka kita tu Allah Ta'ala reda? Tak semestinya. Mudah-mudahan kita memang harap macam tu, tapi tak semestinya. Pakai kopiah, pakai jubah, semayang, subuh, berjemaah. Tak semestinya tuan-tuan. Sebab ni, Quran pun sebut bahawa ada orang yang kuat ibadat dia tetapi dia dalam neraka na'udzubillah min zalik. Dekat mana? Allah Taala sebut surah Al-Ghashiyah yang biasa imam baca hari Jumaat. Siapa sembang Jumaat dia biasa dengar. Rakaat pertama imam baca Subihis kan surah Al-A'la. Subihis. rakaat yang kedua surah Al-Hatta. Orang Melayu kata surah Al-Hatta. Surah Sabih dengan surah Al-Hatta Orang Melayu kata tu Al-Ghashiyah tu Yang rakaat kedua tu Hari Jumaat Imam biasa baca Iaitu Pada ayat yang kedua Dengan yang ketiga Kan Wujuhun yawma izin Khashiyah Apa maksud dia? Banyak muka Banyak wajah Pada hari itu Tunduk khashi'ah. Tunduk terhina Banyak wajah Hari itu Dia tunduk terhina amilatun nasibah bekerja keras lagi kepayahan orang buat ibadat buat keamalan dengan punya payah dengan kerja kuatnya tuan dan sekalian tapi nasib dia apa dia taslanaran hamiyah masuk dalam api yang sangat panas kan kita dah belajar hadis ada, muj ada mujahidin yang berjihad pada jalan Allah Ta'ala hari akhirat nanti Allah Ta'ala lempar dia dalam api neraka pasal apa? kerana dia berjihad bukan kerana Allah kan kita belajar hadis ada qari kan yang mahir membaca Quran dilempar dalam api neraka pasal apa? kerana dia pandai baca Quran bukan nak dapat pahala daripada Allah tapi nak kerana suma'ah ujub, riak Oh nanti orang puji dia pandai baca Quran gitu gini. Jadi Tuhan dia bukannya Allah. Matlamat dia bukannya Allah. Matlamat dia ialah manusia. Pujian daripada manusia. Sebab tu kita kita belajar tasawuf. Al Imam Al Ghazali rahimahullah taala dia gariskan kan. Apa ni? Sifat-sifat mazmumah yang kita ni kena hati-hati dengan benda-benda yang macam tu. Baik. Kemudian surah Al-Kahfi ayat 103 104 Malam Jumaat baru ni tuan-tuan baca surah apa? Surah Yasin ke surah Kahfi? Orang Melayu kita surah Yasin je ya, kan? Ha, tak apalah baca surah Yasin baguslah bukan kata salah pun baguslah. Tapi yang lebih cantiknya, yang lebih bagusnya Imam Syafi'i, Imam Syafi'i sendiri sebut dalam Al-Um ha, amalan yang bagusnya ialah surah Kahfi. Walaupun ada ulama berbeza pendapat tentang kekuatan hadis tersebut tapi di sisi Imam Syafi'i ha, sunat kita baca surah kahfi bila kita baca ni saya nak share dengan tuan-tuan jangan baca serentak jangan baca serentak baca bergilir-gilir itu menepati sunnah saya baru ni malam Jumaat saya, saya, cerita je lah kan malam Jumaat baru ni kumpul anak-anak saya empat orang tu kita baca surah kahfi malam Jumaat ceritalah apa dia kelebihan surah kahfi lah secara ringkas supaya anak kita tahu benda apa yang dia nak baca ni lepas tu ayah baca mak baca anak baca anak sulung anak tengah semua pakat baca buat giliran apa semua siapa yang silap baca kita tegur itu menep itu menepati sunnah cara kita, orang Melayu baca sekarang baca serentak ni dia jadi syok sendiri nak syok sendiri baca tak ada orang tegur Sampai ke sudah tak tahu dia baca panjang pendek, baris atas, baris bawah, tertinggal huruf apa dia, dia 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 tak sedar. Pasal tak ada orang dengar bacaan dia. Maka yang tepatnya ialah macam kita buat bulan Ramadan. Ha, macam tu. Kita dah buat dah bulan puasa. Jadi hak bulan puasa tu, hak cantiknya kembangkan di luar Ramadan. Dah buat dah, boleh buat dah. Kembangkan di luar Ramadan. Luar Ramadan malam Jumaat baca Yasin contohnya baca seorang-seorang nak tengok jadi lagu lepas ni agak-agak lah kalau biasa baca Yasin malam Jumaat berapa ramai masjid ni berapa ramai 40 orang ha, 40 orang kan boleh tak Jumaat akan datang baca seorang-seorang seorang baca hak lain dengar lepas tu tinggal berapa orang <laughs> Tengok 10 orang. Hak 40 tinggal 10. Pasal apa? Oh, tak boleh. Kita lagi aku baca orang tegur malu. Ha. Hak betulnya lagu tu tuan-tuan. Bukan kata salah baca Yasin bacalah, tapi baca surah apa pun cara tu biar betul. Seorang-seorang kita pakat dengar, itu baru kita belajar Quran. Yang kita dok buat sekarang bukan belajar Quran lagu tu tuan-tuan. Kita kena maximize. Maximize dah. Ha, apa ni pembetulan apa semua tu? cara belajar. Baik, kemudian tuan-tuan sekalian saya minta maaf dah, dah tujuh setengah ringkas ceritanya tuan-tuan sekalian ini menunjukkan kepada kita bahawa ada orang buat ibadat yang banyak tapi sia-sia surah Al-Kahfi 103 sampai 104 A'udzubillahi minasyaitanir rajim Qul katakanlah hal nunabbi'ukum bil bil aksarina a'mala apakah akan kami bagi tahu kepada kamu tentang orang-orang yang paling rugi perbuatan dia. Allah Taala kata, siapa dia? Orang yang paling rugi perbuatan dia. Iaitu orang yang sa'yuhum fil hayatid dunya. Orang yang yang mana dia ni apa ni? Orang yang sia-sia uh, perbuatan dia dalam kehidupan dia ni siapa dia? Dalam keadaan dia ni wahum yahsabuna annahum yuhsinun sun'a dia ni menyangka bahawa dia buat benda tu paling baik dah dia rasa dia buat benda tu paling baik dah tapi sebenarnya sia-sia jadi tuan-tuan sekalian kalau kita rasa kita buat banyak dan ibadat tak tentu lagi tak tentu lagi tu maka kita kena berhati-hati Maka Allah Taala sebut kadzalika yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Demikianlah Allah Taala dia membiarkan orang yang sesat mana-mana yang dia kendaki dan bagi petunjuk kepada siapa-siapa yang dia kendaki. Kemudian muslimin muslimat sekalian, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda kepada para sahabat bagi tahu riwayat sampai kepada kita tuan-tuan sekalian tentang ahli bidah. Ah. Apa dia? yaitu yuhqiru ahadukum salatahu fi salatihi wa fi siyami salah seorang di antara kamu akan menganggap remeh ibadatnya dibandingkan dengan ibadat ahli bidah ah dan puasanya dibandingkan dengan puasa mereka makna kita ni nak banding dengan ahli bidah ah, bila kita tengok dia orang puasa tu oh dia orang puasa banyak semayang dia orang jauh daripada kita lebih banyak dia orang daripada kita semayang tu semayang ni apa semua kita rasa sikit je semayang kita puasa dia macam-macam puasa dia buat puasa kita kita rasa sikit je Nabi dah cerita dah dulu maka kita jangan ingat ibadat kita yang banyak itu mestinya betul dah tak semestinya betul maka kita kena pastikan ibadat kita tu selari dengan apa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Al-Auza'i tuan-tuan dia kata apa Al-Auza'i kata telah sampai kepada aku bahawa sesiapa yang mengada-ngadakan satu bid'ah ah yang sesat maka syaitan akan membuatnya cinta untuk beribadat. Ha tengok. Al-Auza'i kata apa? Orang yang buat bid'ah ah ni dia akan ada perasaan dalam diri dia suka nak beribadat. Bukan kata malas beribadat, suka nak buat ibadat yang banyak. Satu. Yang keduanya Datang dia rasa khusyuk dengan ibadat dia. Al-Auza'i kata, rasa khusyuk dan dia ada perasaan mudah menangis. Mudah menangis. ha, ni yang keliru ni tuan-tuan. Kita duk ingat bila kita duduk menangis, apa semua tu, oh, kita ni kira kira wali Allah nak naik makam <tuh>, wali kutub kot wali kutub ke wali apa tak tahu tinggi rasa syok sendiri padahal benda yang kita buat tu bida'ah ha, maka kena hati-hati tuan-tuan kita kena hati-hati maka muslimin muslimat sekalian akhir sekali saya tutup tuan-tuan uh, sekalian uh, dengan ringkas tanda ahli sunnah ni apa dia tanda ahli sunnah kita nak lawan tanda bidah ah, tanda ahli bidah ah, lawan ni ialah tanda-tanda ahli sunnah apa dia tanda ahli sunnah ialah dia orang dia orang ni kasih kepada imam ahli sunnah wal jamaah siapa yang kasih kepada ulama-ulama muktabar ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah maka itu adalah kita panggil ahli sunnah siapa yang kasih kepada para ulama di ahli sunnah siapa-siapa yang kasih kepada pejuang-pejuang penolong-penolong ulama ahli sunnah wal jamaah dia ada ahli sunnah siapa-siapa yang yang kasih kepada wali-wali Allah dia al ahli sunnah Siapa yang benci kepada ahli bidah ah, dia adalah ahli sunnah. Siapa yang benci kepada ahli bidah ah, dia adalah ahli sunnah. Allah Taala menghiaskan hati-hati ahli sunnah wal jamaah ini dan menerangi dia dengan kecintaan kepada ulama-ulama hadis, kepada ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah. Maka muslimin muslimat sekalian, saya minta maaf jika mengambil masa tuan-tuan sekalian. Mudah-mudahan kita semua ini dimasukkan oleh Allah Taala di kalangan ahli sunnah wal jamaah dan dilindungi oleh Allah daripada menjadi ahli bid'ah Bida ah. mudah-mudahan di hari akhirat nanti kita dibangkitkan bersama-sama dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dikurniakan hisab yang mudah hisab yang syirah dan dimasukkan ke dalam syurga syurga firdaus bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin ya rabbal alamin wallahu alam aku qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh